286 atau 99% kawasan di Lembah Kelang dan Selangor yang terlibat dengan gangguan bekalan air berjadual sejak 14 Julai lepas pulih sepenuhnya setakat 7 pagi tadi. Daripada jumlah itu, 4 kawasan di wilayah Kelang, Shah Alam masih dalam proses pemulihan, manakala wilayah Kuala Langat, Gombak, Kuala Lumpur dan Petaling masing-masing pulih 100%. Pengurusan Air Selangor Sdn Bhd Air Selangor dalam satu kenyataan memaklumkan usaha menstabilkan sistem agihan bekalan air sedang giat dilaksanakan untuk mempercepatkan proses pemulihan bekalan air di kawasan yang masih terjejas. Berikutan kerja penambahbaikan loji rawatan air Sungai Selangor Fasa 3, 420,000 akaun pengguna di 290 kawasan di Petaling, Kelang, Gombak, Kuala Lumpur dan Kuala Langat mengalami gangguan bekalan air berjadual bermula 14 hingga 17 Julai. Orang ramai boleh merujuk kepada Twitter, Facebook, Instagram, aplikasi Air Selangor dan www.airselangor.com bagi mendapatkan perkembangan terkini mengenai status bekalan air.